Pastors, ahli teologi dan juga ahli jemaah dari seluruh dunia yang sedang menghadiri seminar ini, gembira bertemu Anda. Nama saya ialah Kim Jin Hyun dan saya adalah hos Anda pada hari ini. Untuk para pastor, Gereja Shincheonji telah memberi kesaksian tentang Alkitab, tentang buku Wahyu juga ke seluruh dunia. Dan tentang buku Wahyu, semua orang percaya harus tahu tentang ini. Dan untuk sesiapa yang berminat untuk belajar lebih lanjut lagi, Anda boleh menghubungi kami. Dan pada masa ini, terdapat banyak view di seminar kami, sebanyak 1.2 billion, dan salah satu topik yang orang percaya di seluruh dunia sangat berminat adalah tentang pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat. Dari buku Kejadian dan juga sehingga buku Wahyu, yaitu buku terakhir di dalam Alkitab, kita boleh melihat pokok kehidupan dan juga pokok pengetahuan baik dan jahat. Kemudian, adakah Anda tahu tentang pokok kehidupan dan juga buahnya yang dapat membawa kita ke arah kehidupan kekal sekira kita makan buah dari pokok kehidupan? Bagaimana dengan pokok pengetahuan baik dan jahat? Bukankah ini perkara yang sangat penting untuk kita tahu kerana ianya adalah berkaitan dengan kita orang percaya. Jadi pada hari ini, pada seminar ini, kita akan mengetahui dengan lebih lanjut lagi tentang pokok kehidupan dan juga pokok pengetahuan baik dan jahat. Dan kita akan mendengarnya dari kesaksian daripada pengurusi Lee Man-hee. Mari kita menaikkan doa terlebih dahulu. Bapa kami yang suci, sumber kehidupan, kami sangat berterima kasih kerana membenarkan kami untuk menerima firman kesaksian pada hari ini tentang pokok hidup dan juga pokok pengetahuan baik dan jahat dari pengurusi Lee Man-hee yang telah melihat dan mendengar segala peristiwa di dalam Wahyu. Kami juga menaikkan semua yang ada pada diri kami dan juga terima kasih kerana menunjukkan kasih-Mu kepada kami dan seluruh orang di seluruh dunia. Kami percaya bahawa Tuhan dan juga Yesus dan syurga berada dengan 12 suku Shincheonji. Dan pada seminar pada hari ini, tolong ya Tuhan agar Engkau celikkan hati kami untuk memahami firman-Mu pada hari ini. Tolong buka hati setiap orang pada hari ini yang mendengar firman kesaksian ini ya Tuhan, supaya mereka dapat menyadari firman-Mu dan dapat diberkati oleh-Mu. Dan kami menaikkan seminar ini ke dalam tangan-Mu di dalam nama Yesus. Kami berdoa, amin. Sebelum kita bermula, saya akan menerangkan pengetahuan asas tentang pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat. Ianya akan menjadi lebih berkesan dan lebih afdal sekiranya Anda boleh mengambil nota tentang ini. Mari kita lihat dalam Matius pasal 13 ayat 10 hingga 16. Para murid Yesus datang bertanya kepadanya, "Mengapa engkau bercakap kepada mereka melalui ibarat?" Yesus menjawab, "Kamu telah diberi anugerah untuk mengetahui rahsia kerajaan syurga, tetapi mereka tidak. Sesiapa yang mempunyai sesuatu akan diberi lebih banyak lagi, sehingga dia penuh kelimpahan. Sebaliknya, sesiapa yang tidak mempunyai sesuatu, sedikit yang ada padanya pun akan diambil. Aku bercakap kepada mereka melalui ibarat, kerana mereka melihat tetapi tidak nampak, kepada mereka mendengar tetapi tidak mengerti. Keadaan mereka ini tepat seperti terdapat dalam nubuat Nabi Yesaya. Kamu terus mendengar tetapi tidak mengerti, kamu akan terus melihat tetapi tidak mengetahui. Kerana hati umat ini telah buntu, mereka pekakan telinga dan pejamkan mata. Kalau tidak demikian, mereka tentu melihat dengan mata, mendengar dengan telinga dan mengerti dengan hati, lalu berpaling kepadaku dan aku menyembuhkan mereka. Tetapi diberkatilah matamu kerana melihat dan telingamu kerana mendengar."
Terima kasih kerana membaca bersama. Seperti yang Tuhan katakan di dalam Mazmur pasal 78 ayat 1 hingga 3, dia mengatakan bahawa dia akan membuka mulut di dalam ibarat, dan ibarat ini adalah merujuk kepada rahsia kerajaan surgawi. Dan seperti yang kita baca di dalam Matius pasal 13 tadi, Yesus dia menutup rahsia kerajaan surgawi dengan menggunakan ibarat kerana dia tidak mahu mereka ataupun musuh untuk tahu tentang rahsia kerajaan surgawi. Kemudian, di antara rahsia kerajaan surgawi yang dikatakan, mari kita mengetahui dengan lebih lanjut lagi tentang pohon ataupun pokok kehidupan dan juga pokok pengetahuan baik dan jahat. Mereka yang menjadi milik Tuhan adalah milik pokok kehidupan, dan mereka yang bukan milik Tuhan, mereka adalah sama seperti menjadi milik pokok pengetahuan baik dan jahat. Ini adalah kerana ada dua jenis Tuhan seperti yang kita lihat di dalam Alkitab. Adanya Tuhan Allah, yaitu pencipta dunia, pencipta syurga dan bumi, dan juga mari kita lihat di dalam Lukas pasal 8 ayat 11 tentang maksud benih. Benih adalah bermaksud firman Tuhan. Dan mereka yang lahir dari benih Tuhan adalah lahir dari benih Tuhan, dan mereka yang lahir dari benih setan adalah milik setan. Terdapat dua jenis roh, yaitu Tuhan dan setan, dan oleh itu terdapatnya dua jenis benih. Orang yang lahir dari benih Tuhan, milik Tuhan. Orang yang lahir dari benih setan menjadi milik setan. Dan begitulah juga kita harus melihat buah-buahnya. Mari kita lihat di dalam Yohanes pasal 15 ayat 1 hingga 5. Aku ini pokok anggur yang benar, dan Bapa-Ku peladang anggur. Dia mengerat setiap rantingku yang tidak berbuah, dan mencantas setiap rantingku yang berbuah supaya berbuah lebih lebat lagi. Kamu sudah dibersihkan dengan ajaran yang kusampaikan kepadamu. Tetaplah di dalamku seperti aku di dalammu. Ranting tidak dapat berbuah jika terpisah dari pokok anggur. Demikian jugalah kamu dapat berbuah hanya jika kamu tetap di dalamku. Aku pokok anggur dan kamu ranting-rantingnya. Jika kamu tetap di dalamku dan aku di dalammu, kamu akan berbuah lebih lebat. Tanpaku, kamu tidak dapat menghasilkan apa-apa. Seperti yang kita telah baca dalam Yohanes pasal 15 ayat 1 hingga 5, Yesus diibaratkan sebagai pokok anggur dan dia adalah milik Bapa. Dan juga Raja Babel adalah pokok kehidupan. Raja Babel adalah pokok pengetahuan baik dan jahat. Jadi untuk ini kita boleh faham bahawa 12 murid Yesus yang lahir dari benih Tuhan adalah seperti ranting ataupun menjadi milik Yesus dan Tuhan. Dan di dalam Yohanes pasal 8 ayat 44 mengatakan bahawa mereka yang milik pokok pengetahuan baik dan jahat adalah bukan milik Tuhan, tetapi mereka adalah milik si durjana. Di dalam 1 Yohanes pasal 1 ayat 1 hingga 2 mengatakan bahawa firman pada awalnya adalah Tuhan dan Yesus, dan ini juga kekuasaan dalam penciptaan, dan kita harus lahir dari benih Tuhan supaya kita boleh menjadi milik Tuhan dan supaya kita boleh diselamatkan dan menjadi satu dengan Tuhan dan juga Yesus dan syurga. Jadi pada seminar hari ini ianya akan mempunyai banyak kandungan-kandungan yang penting, dan saya berharap dan berdoa supaya setiap Anda yang mendengar seminar pada hari ini akan
menyadari dengan lebih dalam lagi tentang firman Tuhan. Jadi pada hari ini, mari kita menjemput pengerusi Limanhi, yaitu pastor yang dijanjikan pada era ini yang telah melihat semua peristiwa di dalam Wahyu untuk memberikan seminar pada hari ini. Salam kepada semua pastor, apa kabar Anda semua? Nama saya adalah Limanhi dari Shincheonji. Saya percaya bahwa semua Anda hari ini, termasuk diri saya sendiri, bertanya-tanya tentang pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat yang kita boleh lihat di dalam Kejadian pasal 2. Sebagai orang yang telah melihat peristiwa tentang pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat, dan saya merasakan ianya adalah sepatutnya untuk saya berkongsi tentang perkara ini, yaitu tentang pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat kepada Anda semua. Jadi, tolong dengar ini dengan fokus, dan sekiranya Anda tidak bersetuju tentang mana-mana poin di dalam seminar ini, tolong beritahu saya. Ini adalah tentang pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat. Seperti yang Anda tahu, kedua-dua pokok ini muncul di dalam Kejadian pasal 2. Ianya juga muncul di dalam Kejadian pasal 3. Adam dan Hawa juga memakan buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat. Walaupun mereka telah diarahkan untuk tidak makan dari sini, tetapi mereka tetap memakannya, dan kerana mereka telah memakan buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat, mereka telah berdosa dan telah dibuang dari Taman Firdaus. Dan saya percaya semua pastor yang mengikut seminar pada hari ini tahu tentang ini. Dan juga sangat penting untuk kita tahu tentang apakah buah dari pokok kehidupan ini yang boleh memberikan kita kehidupan yang kekal sekira kita memakannya. Ya, inilah dia. Terdapat pokok kehidupan di Taman Firdaus, di Taman Eden, dan kemudian adanya pokok pengetahuan baik dan jahat. Pada masa ini, Tuhan mengatakan kepada Adam, sekiranya dia makan buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat, dia akan pasti mati. Kemudian Tuhan mengatakan kepadanya, jangan makan buah dari pokok ini. Jadi, dalam kes ini, sekiranya tiada dosa, tiadanya peraturan. Setelah peraturan muncul, Tuhan mengatakan kepada Adam, jangan makan buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat. Sekiranya dia makan buah tersebut, dia akan terus mati. Dia akan pasti mati. Inilah mengapa sebabnya Tuhan perlu mengatakan tentang ini kepada Adam. Terdapat satu peraturan di mana Adam perlu simpan, yaitu jangan makan buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat. Kemudian ada perkara besar yang berlaku di mana Adam berdosa dan Tuhan tidak mempunyai pilihan. Kerana Adam telah berbuat dosa di mana dia telah melanggar peraturan yang diberikan daripada Tuhan. Mengapa Adam memakan buah tersebut? Adakah dia makan sebab dia tak tahu apa-apa? Dan ini adalah kerana adanya si ular di dalam Kejadian pasal 3, dan juga bila kita lihat di dalam Wahyu pasal 20 ayat 2, dan bila kita lihat di dalam rujukan ini, kita boleh melihat tentang si ular. Dan si ular ini berbeza dengan ular-ular yang biasa. Naga dikenali dengan identiti yang besar. Dan di sini kita boleh faham bahawa
naga yang dikatakan di dalam Wahyu adalah sama seperti si ular yang dikatakan di dalam Kejadian. Dan si ular ini pada masa waktu Kejadian, dia telah muncul di hadapan Hawa dan juga bertanya kepada Hawa di mana maukah tidak dia makan buah tersebut. Dan kemudian Hawa telah memakan buah tersebut. Dan di sini bila ular mengatakan kepada si Hawa bahwa sekiranya dia makan buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat, mata-matanya akan terbuka. Dan Hawa sangat berkenan ketika dia mendengar ini dan dia terus memakan buah tersebut. Dan buah pokok pengetahuan baik dan jahat tampaknya seperti sangat baik untuk dimakan. Tetapi ini bukanlah perkara yang harus dilakukan. Mengapa? Si ular tidak bercakap terus dengan Adam terlebih dahulu, tetapi dia bercakap dengan Hawa terlebih dahulu. Kerana si ular tahu bahawa Hawa dibuat dari rusuk Adam dan dia tahu bahawa Hawa adalah lemah dan tidak senang dan pastinya senang untuk menipu si Hawa. Jadi, si Hawa ini tersebut telah memakan buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat. Dan kerana Hawa yang memberikan buah ini kepada suaminya si Adam, jadi si Adam telah memakan buah tersebut. Namun, apa yang terjadi selepas dia makan buah tersebut? Dia telah didedahkan. Ya, itu sebabnya mengapa dia merasa malu, kerana dia malu sekiranya Tuhan melihatnya. Itulah sebab di mana Adam dan Hawa bersembunyi. Adam sebelum ini boleh melihat Tuhan dan tidak merasa malu. Namun selepas dia makan buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat, semua perkara telah berubah. Kemudian, sebelum ini, Tuhan tidak perlu memanggil Adam untuk berjumpa dengannya. Tetapi selepas Adam makan pokok pengetahuan baik dan jahat, jadi Tuhan perlu memanggil Adam. Kerana Adam bersembunyi. Mengapa Adam bersembunyi? Kerana dia takut akan Tuhan kerana dia telah melakukan dosa. Jadi Tuhan telah bertanya, mengapa kamu makan buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat? Dan dari sini kita boleh tengok ada perbezaan di mana selepas Adam memakan buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat. Namun, terdapat satu lagi masalah. Masalah jenis apakah itu? Selepas Adam dan Hawa makan buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat, dan mereka tidak dapat lagi berada di Taman Eden dan mereka telah disekat untuk masuk ke Taman Eden lagi kerana dosa mereka. Ini bermaksud sekiranya seorang pendosa makan dari buah dari pokok kehidupan, mereka akan dapat hidup. Namun, Adam dan Hawa pada masa tersebut, adakah mereka betul-betul memegang janji ataupun memegang peraturan yang telah diberi oleh Tuhan? Dan ini adalah isunya.
Jadi, apakah pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat? Jadi, saya ingin memberitahu Anda semua tentang apakah pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat ini. Dan apakah entiti mereka? Apakah jenis buah yang mereka keluarkan? Dan mari kita melihat firman daripada Yesus yang berkenaan tentang dua jenis pokok ini. Yesus datang dan berkata-kata di dalam ibarat di bumi, di dunia. Dan mengapa dia menggunakan ibarat adalah seperti yang kita tahu di dalam Mazmur pasal 78 ayat 2 mengatakan bahwa Yesus akan berbicara di dalam ibarat karena adanya rahasia yang perlu disembunyikan. Ini adalah mengapa bahwa Yesus berkata di dalam ibarat. Terdapat 4 jenis tanah dan juga Yesus mengatakan apabila benih yang terkecil ditanam, ianya akan bertumbuh menjadi pokok yang sangat besar. Yesus datang untuk menabur benih Tuhan. Dia bukan datang untuk menabur benih setan. Yesus datang dari surga dan juga datang ke dunia untuk menabur benih Tuhan. Dan juga kita boleh tahu bahwa ada yang jatuh di atas tanah yang berbatu, ada yang jatuh di tanah yang berduri, ada yang jatuh di tanah yang baik, dan juga ada yang jatuh di tanah along the path. Ini bermaksud benih ini adalah sangat penting dan juga maksud benih adalah firman Tuhan di dalam Lukas pasal 8 ayat 11. Tentang benih, terdapat juga ibarat tentang benih di mana sangat penting untuk kita memahami maksud benih. Namun, kita tahu bahwa kalau benih itu lain, jadi orang yang lahir dari benih tersebut adalah berdasarkan karakteristik dari benih tersebut. Dan kita tahu bahwa benih setan adalah bermaksud perkataan-perkataan daripada setan. Dan penting untuk kita tahu benih apa yang kita dengar sekarang. Mari kita pergi ke rujukan yang lain di dalam Yesaya pasal 5 ayat 2, di mana adanya pokok-pokok yang terpilih. Namun, pokok-pokok yang terpilih ini telah menjadi liar dan membuahkan buah yang liar, yaitu buah yang tidak baik. Siapakah mereka ini? Mereka ini adalah orang-orang Israel. Pokok-pokok yang terpilih telah menjadi satu dengan pokok-pokok liar untuk mengeluarkan anggur yang tidak baik. Mengapa ianya dikatakan dalam hal yang sebegini? Dan siapa yang kita boleh lihat tentang ini? Yaitu Raja Salomo. Siapakah Raja Israel? Yaitu Raja Salomo, bukan? Raja Salomo ini telah menyembah Tuhan bangsa asing. Dan kita boleh tahu di dalam Keluaran pasal 20 ayat 3 mengatakan bahwa kamu tidak boleh mempunyai Tuhan lain selain aku. Namun Raja Salomo telah menyembah Tuhan bangsa asing. Dan ini telah mengakibatkan Raja Salomo berdosa. Karena Raja Salomo telah berdosa, maka orang-orang dari Israel di bawah pemerintahannya juga berdosa. Dan
di sini kita boleh faham bahwa mereka telah berdosa seperti Adam di dalam Hosea pasal 6 ayat 7. Dan kini kita boleh faham bahwa Adam telah berdosa dan juga Raja Salomo telah berdosa kerana mereka menyembah Tuhan yang lain selain daripada Tuhan Allah. Jadi, berdasarkan Yehezkiel pasal 28, terdapat satu kerajaan yang akan muncul. Ini adalah tentang roh. Pada masa yang lalu, ianya di dalam Taman Eden dan banyak batu-batu berharga menyukainya. Namun, kerana setan, dia menjadi sangat sombong, dia telah ingin melawan Tuhan dan ingin menjadi lebih tinggi daripada Tuhan dan dia jatuh dan berdosa. Setan dia ingin menjadi seperti Tuhan dan dia menjadi musuh Tuhan. Setan adalah benda yang dicipta. Dianya adalah benda yang dicipta, namun dia menjadi sombong dan ingin menjadi lebih lagi daripada Tuhan Allah. Dan batu berharga yang dikatakan di dalam Yehezkiel ini adalah merujuk kepada si setan dahulu. Dan entiti ini telah mencuba untuk menjadi seperti Tuhan. Dan apa yang kita ingin tahu adalah tentang dua jenis pokok yang kita akan fahami pada seminar ini. Dan kita tahu bahawa Yesus telah menabur benih milik Tuhan. Di dalam Matius pasal 13 ayat 31 hingga 32 mengatakan bahawa kerajaan syurga adalah seperti benih sesawi. Namun, apakah benih ini? Benih adalah bermaksud firman Tuhan. Dan di mana kita boleh mencari di manakah pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat ini? Yesus mengatakan bahawa dia adalah pokok kehidupan dan juga bapanya adalah peladang. Dan juga kita tahu bahawa adanya pokok yang baik dan juga ada pokok yang liar. Dan siapakah pokok yang baik ini? Pokok yang baik adalah milik Tuhan. Tetapi kerana pokok-pokok yang baik ini telah bersatu dengan pokok-pokok yang liar, maksudnya mereka bersatu dengan Tuhan-Tuhan yang liar. Ini adalah mengapa dikatakan bahawa Yesus mengatakan dia adalah pokok yang benar, pokok yang baik. Supaya di sini kita boleh membezakan bahawa siapa yang pokok yang baik, siapa yang pokok yang benar, supaya kita boleh dapat datang kepada pokok kehidupan dan bukan datang kepada pokok pengetahuan baik dan jahat. Dan juga kita harus tetap tinggal di dalam Yesus berdasarkan Yohanes pasal 15 ayat 3 hingga 4 dan orang-orang yang tidak mengeluarkan buah akan dipotong. Dan juga dikatakan juga bahawa sesiapa yang telah mendengar firman Tuhan akan menjadi bersih. Menjadi bersih kerana telah mendengar firman daripada Tuhan. Dan pada masa kedatangan yang pertama, siapakah yang mendengar firman Tuhan yang diberikan melalui Yesus, iaitu 12 murid Yesus, bukan? Dan berdasarkan buku Daniel di dalam bab
2 hingga 4 kita boleh lihat bahwa Raja Nebukadnezar, yaitu Raja Babel. Jadi Babel ini bangsa jenis apa? Di dalam Wahyu pasal 18 mengatakan bahwa Babel ini adalah bangsa ataupun negara yang dipenuhi dengan burung-burung yang tidak bersih. Dan kita tahu bahwa Babel terdapat juga negara lain ataupun bangsa lain yang bersatu dengan mereka. Dan ini adalah seperti apa yang dikatakan bahwa di Babel ada Raja Nebukadnezar dikenali sebagai berhala ataupun patung. Apakah jenis berhala ini, patung berhala ini? Dia adalah seorang raja. Dia adalah seorang raja segala yang jahat. Dan juga dia adalah pokok yang sangat besar di mana ianya menyentuh langit. Dan di dalam Wahyu pasal 18 ayat 3 mengatakan bahwa seluruh bangsa telah mabuk dengan air anggur percabulan ini. Ianya, bila kita lihat di dalam Daniel pasal 4 ayat 22 mengatakan bahwa pokok ini adalah Raja Nebukadnezar. Bagaimanakah mereka ini bersatu? Wahyu pasal 17 ayat 3 mengatakan bahwa terdapatnya ada binatang berkepala 7 dan bertanduk 10. Dan juga adanya tentang si setan di mana merujuk bukan merujuk kepada milik Tuhan, tetapi merujuk kepada milik setan sendiri. Dan juga saya tidak pasti untuk para pastor di sini, adakah Anda paham selama ini apakah tujuan pokok kehidupan dan juga pokok pengetahuan baik dan jahat? Tetapi apa yang saya katakan pada hari ini adalah berkaitan dengan apa yang telah saya lihat dan dengar di dalam buku Wahyu. Bukankah kita harus tahu tentang perkara ini? Kita harus tahu tentang perkara ini dan apakah entitinya. Oleh itu, berdasarkan dua jenis pokok ini, sekiranya seseorang makan dari pokok pengetahuan baik dan jahat, dia akan mati. Dan siapa yang makan buah dari pokok kehidupan akan hidup. Jadi, siapa yang lahir dari benih Tuhan, yang selepas itu mereka mengambil buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat yang seperti racun ini, mereka akan mati. Kerana firman ataupun perkataan daripada kedua-dua pokok ini adalah berbeza. Jadi, kita tahu bahawa Adam, dia telah dicipta dan juga telah mempunyai kehidupan yang kekal. Adam ini telah menjadi makhluk yang hidup, manusia yang hidup. Namun kerana dia telah menerima air anggur dari racun si setan, yaitu dari buah pokok pengetahuan baik dan jahat tadi, dia telah pastinya mati. Ini adalah apa yang Alkitab katakan kepada kita. Dan kerana inilah sebenarnya Adam disuruh untuk jangan makan buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat. Dan kita boleh tahu bahawa Tuhan dan Yesus adalah pokok kehidupan dan juga adanya pokok kehidupan dan juga Taman Eden. Dan juga terdapat satu entiti yang ingin menjadi seperti Tuhan, yaitu roh yang telah berkhianat. Dia adalah pokok pengetahuan baik dan jahat yang telah muncul. Dan mereka yang milik Tuhan, mereka adalah milik pokok kehidupan. Dan mereka yang pengkhianat ataupun berkhianat, mereka adalah milik pokok pengetahuan baik dan jahat.
Jadi kita tahu bahwa pokok ini dia adalah ibarat yang membawa maksud manusia. Jadi kita harus tahu mengapa Yesus mengatakan diri dia bahwa dia adalah pokok yang benar. Dia sedang mengibaratkan diri dia, kan? Ianya adalah seperti itu. Dan juga kita telah lihat di dalam Daniel pasal 4 ayat 22 mengatakan bahwa Raja Nebukadnezar adalah pokok yang besar dan di bawah pokok tersebut ada banyak burung, ada banyak haiwan dan burung-burung yang dikatakan yang berhinggap di pokok pengetahuan baik dan jahat adalah merujuk kepada roh-roh yang jahat. Ini adalah bagaimana dua entiti ini ditunjukkan. Dan juga kita boleh mengatakan bahwa roh diibaratkan dengan menggunakan burung. Dan juga bila kita lihat di dalam Wahyu pasal 17 ayat 1, kita boleh melihat di mana adanya seorang pelacur besar. Dan kita tahu bahwa dan kita tahu bahwa roh menggunakan daging. Dan kita tahu bahwa pelacur besar ini ataupun perempuan ini dia telah menerima benih daripada setan. Dan seperti yang kita tahu bahwa maksud perempuan adalah paste, di mana kita boleh lihat di dalam Galatia pasal 4 ayat 19 mengatakan bahwa Rasul Paulus mengatakan dirinya adalah seperti perempuan yang sedang kesakitan, sedang mengeluarkan anak. Tetapi adakah Rasul Paulus seorang perempuan? Tidak kan? Tetapi maksud Rasul Paulus di sini adalah dia sedang mengibaratkan bahwa dia seperti perempuan yang kesakitan mengeluarkan anak, di mana di sini bermaksud dia adalah seorang pastor yang sedang berusaha untuk melahirkan ahli-ahli jemaah di bawahnya. Jadi di sini kita paham bahwa maksud wanita ataupun maksud perempuan yang dikatakan di dalam Alkitab adalah pastor. Jadi di sini bermaksud perempuan adalah ibarat yang membawa maksud pastor. Dan di sini kita tahu bahwa untuk menerima firman Tuhan daripada pastor yang benar adalah sangat penting. Dan seperti ini di Taman Eden, ini adalah bagaimana ia bermula, di mana pokok kehidupan adalah milik Tuhan dan pokok pengetahuan baik dan jahat adalah milik setan. Dan terdapat orang yang menjadi milik setan dan ada orang yang menjadi milik Tuhan. Dan juga sama juga dengan roh-roh. Ada roh-roh yang milik setan, ada roh-roh yang milik Tuhan. Dan kita tahu bahwa ada roh-roh yang melakukan pengkhianatan. Sama juga adanya daging-daging yang melakukan pengkhianatan. Dan kita boleh lihat semua ini di dalam buku yang terawal, 4 buku yang terawal di dalam Perjanjian Baru. Dan di dalam kita melihat Wahyu pasal 12 ayat 9 mengatakan bahwa adanya si ular tua. Dan si ular tua ini bukannya ular yang fizikal, tetapi ianya adalah merujuk kepada entiti si setan. Dan roh setan yang telah memulakan di mana dia telah menipu Adam dan Hawa. Jadi siapa yang mendengar firman Tuhan akan selamat dan juga mengatasi segala penipuan si setan. Namun adakah Adam dan Hawa mendengar firman Tuhan pada masa itu? Tidak. Mereka telah tertipu oleh tipu daya si iblis. Dan kemudian di sini kita boleh faham bahwa firman Tuhan adalah buah dari pokok kehidupan, tetapi buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat memang tampaknya sangat baik di mata, tampaknya baik untuk dimakan, namun ianya adalah dari si setan.
Dan ini mengapa di mana kita boleh faham bahwa buah adalah seperti perkataan yang keluar dari mulut seseorang. Dan kita tahu bahwa adanya penghakiman, dan kita boleh lihat di dalam Wahyu pasal 6 ayat 12 hingga 14, di mana adanya angin yang bermaksud penghakiman. Dan apabila angin ini bertiup, kita tahu bahwa matahari, bulan, dan bintang telah jatuh. Dan mereka menjadi gelap dan mereka menjadi jatuh. Dan di sini kita boleh faham bahwa angin ini sangat kuat. Tetapi semua ini bukannya fisikal, tetapi semua ini adalah ibarat. Yesus menggunakan 4 makhluk hidup, dan mereka adalah seperti angin. Dan mereka dikatakan seperti ini untuk mengatakan dan menerangkan bahwa betapa besarnya penghakiman di dalam Wahyu pasal 6 ini. Seperti yang Anda lihat di dalam Alkitab, di dalam buku Daniel, Nebukadnezar adalah Raja Babel, dan Babel adalah rumah milik setan, di mana semua roh-roh kotor, roh-roh milik setan berkumpul di sini. Kita boleh lihat di dalam Wahyu pasal 18 dan di dalam Daniel pasal 2. Mereka ini bukan milik Tuhan, kan? Dan pada masa ini, mereka yang milik Tuhan harus berada di bawah penangkapan Babel. Dan kemudian para pastor, walaupun banyak perkara yang telah berlaku di Taman Eden, kita boleh tahu bahwa pokok kehidupan adalah milik Tuhan dan pokok pengetahuan baik dan jahat adalah milik setan. Kamu orang ada faham ini? Jadi, buah yang keluar dari pokok adalah merujuk kepada perkataan yang keluar daripada seseorang. Persoalannya, adakah pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat masih muncul? Dari diri saya sendiri sebagai seseorang yang telah melihat pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat, saya ingin berkongsi semua ini kepada semua pastor. Saya tidak berhasrat untuk mengatakan apa yang telah berlaku pada masa yang lalu, tetapi sekarang kita sedang membawa kehidupan beriman, bukan? Dan oleh itu pada hari ini kita harus faham tentang pokok kehidupan dan juga pokok pengetahuan baik dan jahat. Bukankah ini satu kewajiban untuk kita? Dan kita tahu bahwa Wahyu telah direkodkan dalam 22 dengan jumlah 22 bab. Di manakah pokok pengetahuan baik dan jahat? Tak ada rekod tentang pokok pengetahuan baik dan jahat dalam 7 tahun yang lepas di Taman Eden. Dan juga pasal-pasal adakah Anda melihat tentang semua ini sebelum ini? Namun, selepas kita masuk dalam Wahyu, kita boleh lihat bahwa adanya pokok pengetahuan baik dan jahat, ada juga pokok kehidupan. Dan kita tahu bahwa era masa Taman Eden adalah sehingga hari ini juga. Dan kita boleh tahu bahwa pada masa lalu, Raja Nebukadnezar adalah pokok pengetahuan baik dan jahat, dan juga di dalam Wahyu kita boleh lihat adanya kemunculan Babel. Jadi, siapakah pokok pengetahuan baik dan jahat? Pokok kehidupan telah muncul. Namun, mengapa kita tidak boleh melihat pokok pengetahuan baik dan jahat? Pokok pengetahuan baik dan jahat telah menjadi musuh Tuhan, kerana pokok ini telah mengkhianati Tuhan kerana dia mahu menjadi lebih besar daripada Tuhan.
Dan pada kedatangan pertama, kita boleh lihat bahwa pastor-pastor di Yerusalem, mereka melawan Yesus. Dan antara kedua ini, siapakah yang akan Anda percaya? Yesus ataupun pastor-pastor Yerusalem? Pastor-pastor Yerusalem yang melawan Yesus, bukankah mereka ini milik setan? Dan kita tahu Tuhan dan Yesus adalah satu. Namun, pastor-pastor dari Yerusalem pada masa tersebut adalah milik setan. Dan antara roh-roh milik Tuhan dan milik setan, mereka ini harus kita bezakan. Dan selepas masa Adam dalam 6.000 tahun, semua pastor-pastor yang bukan milik Tuhan membunuh orang-orang milik Tuhan. Ini bukannya berlaku dalam 10 tahun, 5 tahun, tetapi ianya telah berlaku selama 6.000 tahun. Bukan orang yang tidak percaya yang membunuh orang percaya, tetapi orang percaya, yaitu pastor milik setan, membunuh orang-orang percaya dengan firman palsu mereka. Dan itu karena Tuhan menghantar anaknya yaitu Yesus, dan selepas menghantar Yesus, apa yang dikatakan selepas itu? Di dalam Lukas pasal 20 ayat 14 mengatakan bahwa setelah mereka melihat Yesus, mereka mengatakan, mari kita bunuh dia. Dan di sini kita boleh paham bahwa dunia ini adalah dunia milik setan. Dan mereka menjadi keluarga setan. Dan di sini Yesus mengatakan bahwa banyak jumlah orang yang digunakan untuk melawannya. Karena roh-roh setan berada di dalam diri mereka yang melawan Yesus. Ini adalah sesuatu kita sebagai orang percaya harus tahu. Semua orang mahu ke surga dan mempunyai kehidupan kekal dengan Tuhan. Namun, jalan untuk pergi ke surga ianya adalah susah dan sempit. Ini adalah perkara yang harus kita fikirkan pada masa ini. Pada kedatangan pertama, Yesus adalah pokok kehidupan. Dan siapakah pokok pengetahuan baik dan jahat? Sesiapa yang mendengar Tuhan, mereka akan datang kepada Tuhan. Kita harus menjadi seseorang yang bertabah, bertahan, dan juga mengatasi sehingga ke akhirnya. Di dalam Matius pasal 10 ayat 21 mengatakan bahwa akan ada kematian, tetapi Yesus mengatakan bahwa siapa yang bertahan sehingga akhirnya, dia akan diselamatkan. Jadi, kita harus berpegang teguh dan berdiri teguh. Yesus mengatakan mereka yang berdiri teguh sehingga akhirnya akan diselamatkan. Ya, ini adalah apa yang dia katakan. Jadi siapa yang bertahan sehingga ke akhirnya akan menemukan Yesus. Bukankah ini yang kita boleh lihat di dalam Matius pasal 10? Jadi, mereka yang berdiri teguh sehingga ke akhirnya akan diselamatkan. Jadi pada hari ini kita harus berpikir, ya, kita harus, dan di dalam buku Wahyu mengatakan ada beberapa kandungan
mengatakan tentang satu era akan berakhir dan kemudian akan ada satu eranya bermula. Ini kita boleh lihat di dalam Wahyu pasal 21 ayat 1. Segala yang berakhir akan berakhir dan selepas itu penciptaan semula akan berlaku. Sesiapa pun tidak dapat menjadi sombong. Dan di dalam Wahyu pasal 20 ayat 2 hingga 3 mengatakan naga akan ditangkap dan dia akan dirantai. Dan pada masa ini syurga pertama, bumi pertama, mereka akan berakhir dan akan adanya syurga baru, bumi baru. Di sini kita boleh lihat bahwa pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat muncul di dalam Wahyu, tetapi di dalam pengakhiran Wahyu, kita boleh lihat hanya pokok kehidupan sahaja yang muncul, tetapi pokok pengetahuan baik dan jahat tidak sudah muncul. Jadi mengapa ini dikatakan sedemikian? Kerana setan dia telah ditangkap dan dikurung. Dan pokok pengetahuan baik dan jahat merujuk kepada pemusnah. Mereka yang percaya kepada perkataan-perkataan daripada pastor palsu, mereka adalah pokok pengetahuan baik dan jahat. Mereka adalah milik pokok pengetahuan baik dan jahat. Tetapi kita tahu bahawa buku Wahyu ini adalah milik Yesus dan segala rahsia surga, Wahyu, Perjanjian Baru, tidak ada satu orang pun yang tahu, tetapi semua ini telah dimaterai dan semua ini tidak akan dimaterai selama-lamanya kerana ianya akan dibuka satu persatu dan kita tahu bahawa Yesus telah mengambil scroll dan membuka materai satu persatu kerana dia telah mengatasi seperti yang dikatakan di dalam Yohanes pasal 16 ayat 33 dan di dalam Wahyu pasal 21 ayat 6 mengatakan semuanya sudah siap. Ya, kita tahu bahawa Yesus mengatakan semuanya sudah siap, di mana ini bermaksud nubuatan telah digenapi. Dan di dalam Wahyu pasal 21 ayat 6 juga mengatakan bahawa semuanya tu sudah siap. Dan di sini kita tahu bahawa semua ini akan berlaku. Kita harus menyadari tentang semua ini. Dan sekiranya kita menyadari tentang semua ini, iman kita boleh menjadi lengkap. Jadi pokok kehidupan kita boleh lihat di dalam Alkitab, ya, pokok pengetahuan baik dan jahat kita juga boleh lihat di dalam Alkitab. Dan Raja Babel dia adalah pokok pengetahuan baik dan jahat. Dan bila kita lihat di dalam Wahyu 18 adanya pelacur besar. Dan saya juga selalu mengatakan bahawa berapa banyak sudah nubuatan-nubuatan di dalam Wahyu sudah digenapi. Air anggur penjambulan telah diberikan kepada bangsa-bangsa dan banyak orang sedang mabuk kerana air anggur penjambulan ini. Dan di dalam Wahyu pasal 17 ayat 5 mengatakan bahawa ada misteri Babel. Babel yang dahi pelacur besar ini adalah sama seperti Babel yang dikatakan di dalam Perjanjian Lama. Dan sesiapa yang minum air anggur percabulan dari pokok pengetahuan baik dan jahat ini, mereka pastinya akan mati. Para pastor, adakah anda sedar semua ini? Dan Babel ini adalah tempat di mana ianya
adalah kediaman setan dan juga roh-roh yang tidak bersih. Jadi bukankah kita harus mempunyai kehidupan beriman dengan mengetahui wahyu? Jadi kita harus datang kepada pokok kehidupan, bukan? Dan pokok kehidupan ini adalah asalnya daripada benih milik Tuhan. Dan benih ini telah bertumbuh menjadi pokok yang besar juga. Namun bagaimanakah rupa pokok kehidupan? Pokok kehidupan dia berbuah setiap bulan dan juga mengeluarkan 12 jenis, mengeluarkan 12 buah, dan juga kita boleh lihat adanya daunnya, di mana daun ini adalah untuk tujuan penyembuhan. Dan ini di mana kita boleh lihat bahwa surga boleh datang, yaitu roh-roh milik Tuhan, Tuhan sendiri, Yesus, dan juga segala roh-roh ataupun malaikat di dalam surga datang ke pokok kehidupan. Jadi, apakah pokok kehidupan sebenarnya? Pada hari ini, apabila wahyu telah digenapi, mereka yang lahir dari benih Tuhan, yang telah dimaterai dan dicipta, mereka adalah 12 suku. Karena mereka mempunyai firman kebenaran, buah kehidupan. Dan mereka yang memakan ini akan mendapat kehidupan kekal. Dan ini adalah perkara yang tidak boleh kita tolak, para pastor. Pernah Anda melihat pokok seperti ini di dunia ini, para pastor? Pernah Anda melihat pokok yang mengeluarkan 12 buah? Saya sedang berkata-kata tentang apa yang saya tahu dan apa yang saya telah lihat dan dengar. Shincheonji mengeluarkan 12 buah, mengeluarkan 12 suku. Kami juga mempunyai 12 cawangan. Mereka ini adalah 12 suku ini. Dan juga daun-daun ini wujud, yaitu untuk penyembuhan bangsa-bangsa. Mereka adalah daun penyembuh bangsa-bangsa untuk dunia yang rosak ini. Dan fikir tentang ini, bukankah pokok kehidupan ini sangat hebat di mana ia mengeluarkan buah setiap bulan dan juga daun-daunnya menyembuhkan bangsa-bangsa? Dan kita tahu dari sini bahwa setiap suku mereka mengeluarkan buah setiap bulan. Pada hari ini, 12 suku adalah dicipta berdasarkan Alkitab dan mereka yang di dalam 12 suku adalah lahir daripada benih Tuhan. Jadi para pastor di sini, adakah Anda faham tentang ini? Pokok kehidupan kita telah lihat dan pokok pengetahuan baik dan jahat kita juga telah lihat. Kita tahu bahwa pokok pengetahuan baik dan jahat ini adalah tempat miliknya kediaman setan. Jadi, bila kita berfikir tentang pokok kehidupan, kita harus berfikir, di manakah Shincheonji? Bukankah kita harus datang ke pokok kehidupan? Seseorang tidak boleh mengatakan, saya tidak paham tentang semua ini. Karena Anda telah mendengar semua ini. Namun, walaupun kami sedang dianiaya dengan begitu teruk sekali, namun kami tetap menginjili. Hati yang telah dicipta untuk tidak goyah akan tetap bertahan selama-lamanya, walaupun kami di penjara, kami tidak boleh dibuang karena Tuhan ada bersama dengan kami. Dan pada hari ini, banyak orang mengatakan tentang kehidupan kekal.
Tetapi sekiranya kita melihat di dalam Yohanes pasal 1 ayat 1 hingga 4, mengatakan bahwa Tuhan adalah firman, firman adalah Tuhan. Dan Shincheonji, 12 suku pada hari ini semua menjadi pokok kehidupan. Ya, kami menjadi manusia yang mempunyai kehidupan. Kami adalah pokok kehidupan. Ini bagaimana Tuhan menggenapi pekerjaannya, menggenapi janji-janjinya. Ya, itulah semuanya. Jadi, lihat di seluruh dunia sekarang. Adakah orang yang boleh melawan orang Shincheonji di mana mereka boleh mengambil ujian tentang Alkitab? Dan apabila kita datang ke Shincheonji, kita boleh lihat di mana ada orang-orang di dalam Shincheonji mengambil ujian tentang Alkitab untuk memeterai diri mereka dengan firman Tuhan. Jadi, bila mereka memeterai diri mereka dengan firman Tuhan, bukankah mereka ini juga boleh dikatakan pokok kehidupan karena firman Tuhan dimeterai di dalam diri mereka? Jadi, apa yang saya katakan ini semuanya adalah benar. Sekiranya Anda mengatakan amin kepada kebenaran palsu, bukankah itu mengatakan amin kepada kebohongan? Bukankah itu sama seperti mengatakan amin kepada pokok pengetahuan baik dan jahat? Sekiranya Anda tidak memahami sesuatu, Anda harus berdoa kepada Tuhan untuk mendapatkan kefahaman tentang ini. Apa yang dikatakan di dalam Alkitab adalah Yesus akan menghantar utusannya supaya dia boleh bernubuat semula kepada hamba-hamba dan supaya hamba-hamba boleh memahami firman Tuhan. Kita boleh lihat juga di dalam Malakai pasal 2 ayat 6 hingga 7 di mana tidak betul, tidak seharusnya untuk seseorang mengajarkan kebohongan kepada orang lain. Dan kita tahu bahwa pada masa ini, kerajaan Tuhan telah dibina dan adanya 12 suku di dalamnya. Mereka bukannya anak-anak kerajaan yang dilempar keluar, tetapi merekanya telah dicipta pada era ini dengan menggunakan firman Tuhan ataupun benih Tuhan. Mereka adalah kerajaan dan para imam Tuhan. Dan ini adalah mereka yang percaya di dalam perjanjian baru. Mereka telah dituai dan juga dimaterai, dan kerajaan 12 suku Shincheonji telah ditubuhkan. Kami telah dicipta dan dibina berdasarkan firman Tuhan. Dan juga perkataan Shincheonji sendiri adalah bermaksud syurga baru, bumi baru. Dan bait suci di dalam kemah kesaksian adalah tempat di mana Tuhan berada, di mana segala bangsa-bangsa akan datang. Dan dari tempat ini juga keluarnya kesaksian yang benar tentang buku Wahyu. Dan pernahkah Anda melihat tempat lain di dunia seperti ini? Pernahkah Anda melihat adanya tempat lain di dunia yang dicipta seperti Shincheonji? Jadi, para pastor, tolong pastikan dan juga periksa berdasarkan Alkitab. Sekiranya ada apa-apa yang tidak Anda faham. Dan Anda harus bertanya kepada diri Anda, adakah Anda dibina ataupun dicipta berdasarkan Alkitab? Oleh itu, Tuhan dan juga syurga akan turun dan juga bersatu dengan Shincheonji. Jadi, sesiapa yang hidup bersama Tuhan pastinya akan hidup selama-lamanya. Kita harus mengikut kebenaran dengan kepastian. Saya sangat menginginkan agar seluruh dunia bersatu dengan Tuhan. Bukankah ini yang Yesus katakan? Mari kita betul-betul menjadi satu dengan Tuhan, menjadi satu dengan Yesus. Dan saya akan mengakhiri dengan mengatakan, we are one.
Ya, terima kasih semuanya. Ya, saya percaya bahwa semua orang telah menerima firman pada hari ini dengan hati yang baik. Mari kita berikan tepukan yang gemuruh untuk pengerusi Lee Man-hee. Saya percaya bahwa ada kepastian dan juga kebenaran di dalam firman yang telah diberikan oleh pengerusi sebentar tadi, kerana dia yang telah menyaksikan semua di dalam wahyu. Sekarang mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, kami sangat berterima kasih kepadamu. Kami berasa sangat bersyukur kerana dapat menerima firman kehidupan pada hari ini dan kami dapat mengetahui dengan lebih lanjut lagi tentang pokok kehidupan dan juga pokok pengetahuan baik dan jahat. Tolong limpahkan kasih-Mu terhadap semua orang yang hadir pada malam ini dan tolong benarkan mereka untuk dimaterai dengan firman-Mu supaya mereka dapat memenuhi harapan mereka di dalam syurga. Kami percaya semua orang percaya di dunia ini mahu menjadi satu dengan Tuhan Yesus dan juga syurga dan di dalam firman-Mu. Tolong bimbing mereka untuk menjadi satu dengan-Mu supaya kami boleh beroleh keselamatan yang kekal. Semua ini kami berdoa di dalam nama Yesus. Amin. Kita telah menerima firman yang dengan tepat sekali dan detail sekali tentang pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat. Kita boleh dengar tentang pokok kehidupan dan juga pokok pengetahuan baik dan jahat ini dari pusat misi Sion dan Anda boleh melihat semuanya di dalam pengenalan, pertengahan dan juga peringkat teratas tentang firman Tuhan dan semua saya harap Anda untuk menerima firman dan supaya Anda dapat menerima kebaikan daripada Tuhan dan berkat daripada Tuhan. Dan juga Anda boleh menghubungi nombor-nombor tertera dan kami akan melayan Anda dengan baik. Dan semua kita simpulkan seminar ini pada hari ini yaitu tentang pokok kehidupan dan pokok pengetahuan baik dan jahat. Mari kita akhiri dengan doa Bapa kami. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Terima kasih kerana bersama dengan kami.